Kadang-kadang cerita dapat sambung belajar. Tapi aku tak tahu nak gida. Sekarang ni kan mesti COVID. Cepat tu. Kau tanya sikmu. Mana masa kita eh? Sekarang mesti COVID. Jaya, ya. Ni. Ni mas ni. Ni kau punya. Wah, kita buat jarak 1 meter. Mak. Moha, kita pergi jalan. Masuk kita pergi. Ma. Lambat sikit lah. Di seti motor. Kamera. Bukan. Kalau set dia orang tak nak lumba, culik awak dia orang. Okey, Bera. Bila nak pergi cakap? Sekarang. Weban, Ju ajak nombor. Kenapa Ju ajak nombor? Ju tak buat tinggal lah. Kalau tak nak, dia colik mak uruk. Kalau kau menang, awak macam kacau awak kau, dia awak ikut syarat kau. Okey, di. Tanya kat Ju, budak ni dia nak nombor. Ju kata berat. Hey, mau kita pergi satu motor? Hey, jom. The next day. Panda. I got broads in Atlanta. Credit cards and the scammers, getting no licks in the bank. Legacies.